Oh. Gundra mana lagi? Nakku, mana ni ngarai cama kemtas ni mana? Mana ni dulu? Berapa aku dah mukjizat? Alkir mana? Makku. Yo sano boyo. Yo tulo boyo. Yo tulo boyo. Yo tulo boyo. Dumalo isto. Telak gin sare ro babo. Macam tu. Macam.
Nasıl diyor?
I'm not sure. I'm not going to do that.
Okay. Okay. Yeah.